Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Pertama sekali syukur kita kepada Allah Ta'ala kerana dengan limpah kurnianya pada malam ini sekali lagi kita dapat bertemu di dalam majlis ilmu. Itu perkongsian bersama dengan saya asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran. InsyaAllah kita teruskan majlis ini dengan membaca umul kitab dahulu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, sebagaimana biasa ini adalah rujukan-rujukan yang akan kita gunakan dari masa ke semasa. Dan bagi mukadimah pada malam ini, marilah kita meneliti satu ayat daripada surah Yusuf, iaitu surah yang ke-12, ya, ayat yang ke-108. Dan ayat ini mengingatkan kita dakwah itu mengajak orang kepada jalan kebenaran, mengajak orang kepada jalan keimanan, jalan ketakwaan. Ini adalah kerja Rasulullah SAW dan orang-orang yang ikut jalan baginda. Ini ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Shadaqallahul azim. Okey, Abang Alidin baca terjemahan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, inilah jalan, yakni agamaku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang-orang yang musyrik. Sadaqallahul azim. Baik, ini ayat yang mengingatkan kita mengenai kerja Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang yang mengikut jejak langkah Rasul. Mari kita lihat lebih terperinci makna setiap kalimah ini. Qul, katakanlah olehmu. Jadi perkataan qul ni adalah fi'il amar, perintah. Qul, katakan oleh engkau, katakanlah olehmu. Hadhihi, ini. Hadhihi, ini. Inilah. Sabili, jalanku. Jadi sabili ada ya di bawah ni. Ini menunjukkan aku. Sabil, jalan. Bila ada ya ni, sabili, jalanku. Ad'u ila Allah. Ad'u, aku menyeru. Ad'u, aku menyeru. Aku mengajak. Ila Allah, ila kepada Allah, Allah. Jadi kerja Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya. Inilah jalanku, aku mengajak kepada Allah. Jadi mengajak manusia kepada Allah, mengajak manusia beriman kepada Allah, mengajak manusia mengikut agama Allah, ya, mengajak manusia supaya ikutlah perintah Allah, syariat Allah. Inilah mengajak kepada Allah ni luas pengertiannya, ya. Ala basiratin, ala atas, ala atas, basiratin, basirah. Basirah ni adalah keterangan, penjelasan yang datang daripada Allah SWT. Dalam Al-Quran ada ayat lain, ya, yang Allah beritahu, hadza basairu min rabbikum faman absara falinafsih wa man amya fa'alaiha. Jadi ayat tu Allah kata hadza basairu min rabbikum. Ini apa yang Allah turunkan daripada wahyu ini basairu, keterangan-keterangan min rabbikum, daripada Tuhan kamu.
Faman absara fali nafsi, maka orang yang telah mengambil dia itu sebagai pandangan, sebagai pegangan. Fali nafsi, maka bagi dirinya. Waman amya fa'alaiha, dan orang yang telah buta ia daripadanya, dia berada di atas, dia akan merasa akibat kebutaannya. Jadi ala basirah tu berdasar ala atas basirah, keterangan-keterangan yang datang dari Allah, wahyu, iaitu Al-Quran, dan juga apa juga yang Allah syariatkan. Ana, aku, ana ni kembali kepada Rasulullah SAW. Wa manittaba'ani, wa dan man, orang yang ittaba'a, telah mengikut ia, ni akan daku, akan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ayat ni kalau kita nak faham strukturnya, ya, aku dan orang yang telah mengikut ia akan daku berada atas basirah, keterangan, penjelasan, ya, daripada Allah Ta'ala. Dan ini adalah apa yang Rasul buat, itu mengajak manusia kepada Allah Ta'ala. Dan bila mengajak manusia kepada Allah itu berdasarkan keterangan-keterangan yang datang dari Allah. Dan kerja ini dibuat oleh Rasul dan orang-orang yang mengikut Rasul itu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sinilah mengingatkan kita bahawa mengajak manusia kepada Allah Ta'ala adalah kerja Rasul dan para sahabat dan orang-orang yang mengikut jejak langkah para Rasul. Dan bila mengajak manusia kepada Allah, ala basirah, berada di atas keterangan, petunjuk, penjelasan daripada Allah Ta'ala. Jadi dakwah itu dibuat bukan pandai-pandai sendiri, tapi sebenarnya ikut panduan ilahi, ikut panduan Al-Quran dan As-Sunnah, sebagaimana Rasul dan para sahabat telah jadikan contoh teladan, ya, untuk kita ikuti. Wa subhanallah, wa dan subhanallah, maha suci Allah. Wa ma, wa dan ma, tiadalah ana, aku, min, daripada al-musyrikin, orang-orang yang syirik itu. Jadi dalam ayat ini menerangkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang buat syirik kepada Allah. Bahkan baginda sentiasa, ya, mensucikan Allah, ya, mentakdiskan Allah, subhanallah, ya, maha suci Allah. Tidak Rasul berbuat syirik, dan begitulah kita perlu mengikut teladan yang sama. Jangan buat syirik kepada Allah Ta'ala, sama ada dalam hal-hal keimanan, ya, ataupun perkara-perkara yang terkait dengan ibadah. Ya, ibadah maknanya amalan pengabdian diri kita tu, ya, juga jangan kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ada disebut dalam surah, ya, surah Al-Kahfi, akhir sekali, ayat yang akhir, Allah ada beritahu kepada kita, itu bagi orang yang, ya, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Maka orang yang mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya, pertemuan dengan Allah Ta'ala, falyamal amalan salihan, dan naklah dia beramal dengan amal yang salih. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan jangan dia buat syirik. Jangan dia menyekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu apa pun dalam ibadah dia. Jadi itulah, kita ingatkan diri kita bersama bahawa pentingnya kita belajar dan mengkaji Al-Quran, kerana hadza basairu min rabbikum, inilah keterangan daripada Tuhan kamu. Dan Rasul dia mengikut keterangan daripada Allah Ta'ala dalam melaksanakan dakwah, dalam usaha untuk menegakkan agama Allah, menyebarkan agama Allah. Maka di situlah kita mestilah, ya, mempunyai ilmu daripada kitab Allah dan As-Sunnah, supaya kita ajak manusia kepada Islam sebagaimana yang Allah perintah dan syariatkan, insya-Allah. Jadi inilah
pentingnya kita belajar Al-Quran dan kita berpegang dan beramal dengannya di atas asas keimanan dan ketakwaan, insya-Allah. Baiklah, jemaah yang dikasihi sekalian, pelajaran minggu lepas kita telah meneliti surah An-Nasr. Baik, kita ulang kaji sepintas lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullah wal fath. Ya, idza apabila jaa telah datang ia nasrullah pertolongan Allah wal fathu dan kemenangan itu. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan pembukaan kota Mekah. Ya. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillah afwaja. Wa dan ra'aita telah melihat oleh engkau. Jadi ra'aita ni fi'il madhi, ya, telah lihat oleh engkau an-nasa manusia itu. Kau lihat akan manusia itu yadkhuluna mereka masuk fi dalam dinillah agama Allah afwajan berbondong-bondong. Jadi bila dah ada kemenangan, dah ada bantuan pertolongan Allah Ta'ala, Islam dah berjaya ditegakkan secara keseluruhan sebagai satu sistem cara hidup. Maka manusia akan masuk agama Allah ni berbondong-bondong. Maka untuk itu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Maka sabbih, bertasbihlah oleh engkau, bi dengan hamdi, puji-pujian, rabbika Tuhan kau. Ini cara nak menyambut kemenangan dan kejayaan. Bertasbih kepada Allah Ta'ala. Wastaghfirhu dan minta ampun oleh engkau kepadanya. Dan minta ampun. Kita tahu dalam kita buat macam-macam aktiviti dalam hal dakwah, dalam hal perjuangan, ada saja kita buat tersilap, ada je kadang-kadang buat kesalahan. Maka sudah pastilah kita kena minta keampunan Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala beri kejayaan dan kemenangan, dan cara kita sambut kemenangan adalah dengan bertasbih, memuji-muji Allah dan minta ampun kepada Allah Ta'ala dengan khusyuk dan tawaduk. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya dia, Allah Ta'ala itu, kana telah adalah ia, tawwaban yang maha menerima taubat. Jadi saya harap jemaah khususnya yang ikuti program ni dah menghafal lah makna-makna kalimat di dalam surah-surah tadi, dan insya-Allah kita semua dah hafal surah ini dan kita pun dah hafal bahkan tahu makna setiap kalimahnya, insya-Allah. Baik, untuk minggu ini kita akan meneliti surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun. Baik, kita perhatikan sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'budu. Wala ana 'abidum ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'budu. Lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahu azim. Baik, kita minta lagi lah. Siapa yang ada? Kapten Hairul, awak ada baca terjemahan? Ada? Ada Tan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, hai orang-orang yang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Untukmulah agamamu dan untukkulah agamaku. Sadaqallahul azim. Ya. Jazakallah khairan. Jadi itulah makna yang ada yang tercatat dalam terjemahan secara umum ni.
Baik, jemaah sekalian, mari kita perhati makna setiap kalimah. Ini yang kita kata kita nak belajar bahasa Al-Quran dan kita nak tahu sepatah-sepatah. Baik, perhatikan daripada awal. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul, Qul, katakanlah olehmu. Ini fa'il amar. Ini suruhan. Fa'il amar mana suruhan, perintah. Fa'il mana perbuatan. Jadi ini kategori fa'il, itu fa'il amar. Ya ayyuha. Ini haraf nida, itu seruan. Sebenarnya kalau kita perhatikan, seruan ni 2 kali. Ya, wahai. Ayyuha, wahai. Tapi terjemahan umum disebut sekali aja wahai. Kalau kita perhatikan dalam Al-Quran, ada ayat-ayat lain yang penggunaannya ya saja. Contohnya ayat yang kisah Allah Ta'ala menyuruh, bila Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Wa qulna, berkata kami, ya Adam, ya wahai Adam. Ya wahai Adam, wahai Adam. Uskun anta wa zawjukal jannah. Duduklah engkau dan pasangan kau dalam syurga itu. Seruan kepada Nabi Adam tu ya ahlul kitab, wahai ahlul kitab. Ini penggunaan ya. Begitu juga ayyuha, kita selalu baca dalam tahiyat ya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyuha, ya, dan perkataan ya tapi ayyuha ya. Assalamu alayka, salam atas engkau, ayyuhan nabiyyu, ayyuha wahai, an-nabiyyu, nabi itu. Jadi ayyuhan nabiyyu. Jadi seruan ya, ataupun lafaz nida itu penggunaan dia ayyuha saja ya. Jadi ya tu wahai, ayyuha pun wahai. Jadi macam bacaan tahiyat tadi, assalamu alayka, salam atas engkau, ayyuhan nabiyyu, wahai nabi, wa rahmatullah, dan rahmat Allah, wa barakatuh, dan juga barakahnya. Itu dalam bacaan tahiyat ya. Qul, katakan, ya wahai, ayyuha wahai, al-kafiruna, orang-orang kafir itu. Jadi di sini al-kafiruna dia ada waw nun menunjukkan ramai ya, jamak. Jadi ada alif lam, al itu. Kafir, orang yang kafir. Jadi bila ramai, orang-orang yang kafir itu. Jadi seruan kepada mereka. Qul, katakan olehmu wahai Muhammad, makna perintah kepada Nabi supaya bercakap, menyeru dan memberi maklumat kepada orang-orang kafir. Ya ayyuhal kafirun, wahai orang kafir. Apa mesejnya seterusnya? La a'budu ma ta'budun. La, tiada, tidaklah, tiada, tidaklah, ni harf nafi. A'budu, aku menyembah, aku beribadah. Jadi ini fi'il mudhari', amzah, alif di atas amzah di atas alif ya. Itu adalah aku. Jadi a'budu, aku menyembah. Ma apa yang ya. Ta'buduna, kamu sembah ya. Ta'buduna, kamu sembah. Jadi ta'buduna ni fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Jadi ta di depan dengan waw nun di belakang itu menunjukkan kamu. Jadi Allah perintah kepada Nabi supaya bagi tahu orang kafir ya, la a'budu ma ta'budun. Tiadalah aku ni menyembah apa yang kamu sembah. Jadi orang kafir Quraisy menyembah apa? Berhala. Dan orang kafir menyembah yang macam-macam lagi. Kita hanya menyembah Allah Ta'ala ya. Baik, seterusnya wala wa dan la, tiada, dan tiadalah antum, kamu. Ini kamu by itself. Itu dipanggil dhamir
munfasil. Damir ganti nama yang terpisah. Jadi antum, ya, antum kamu, ya. Wa dan lati adalah antum kamu, ya. Abiduna, orang-orang yang menyembah. Jadi waw nun menunjukkan ramai, abid orang yang menyembah. Ya. Jadi bila ada waw nun, orang-orang yang menyembah, dan tiadalah kamu orang-orang yang menyembah apa yang a'budu, aku sembah. Aku sembah. Jadi di sini keterangan, dan tiadalah kamu orang-orang yang menyembah apa yang aku sembah. Jadi ini pendirian. Dan ini juga keterangan yang kita perlu faham. Maknanya kena cakap dengan orang kafir, kamu ni tidak menyembah apa yang aku sembah. Menyembah Allah. Mereka menyembah yang macam-macam. Wala ana abidum ma'abadtum. Wa dan la tiadalah. Ini berulang. La tiadalah. Ana, aku. Saya. Dan tiadalah aku. Abidun, orang yang menyembah. Abidun, orang yang menyembah. Apa yang abadtum, telah sembah oleh kamu. Jadi abadtum ni fi'il madhi, bila fi'il madhi telah menyembah oleh kamu. Mana kamu tu? Tum. Jadi kamu ni di-attachkan kepada fi'il. Jadi ni fi'il madhi, fi'il madhi. Jadi dalam ayat ni Allah bagi tahu, supaya perkatakan, bagi tahu orang kafir, dan tiadalah aku, itu Nabi Muhammad itu tidak abidun, orang yang menyembah apa yang telah kamu sembah. Jadi itu pendirian, itu pegangan. Kita tak buat orang kafir buat, Seterusnya, wala antum, wa dan la tiadalah, antum kamu, abiduna, orang-orang yang menyembah, apa yang a'bud, aku sembah. Ayat ni dia berulang, macam ayat yang ke apa tadi, ayat yang kedua, wala antum abiduna ma a'bud. Yang ketiga, sorry. Ayat yang ketiga. Jadi itu kata perkataan Al-Quran banyak berulang di sini. Bahkan ayatnya pun yang sama bunyinya, wala antum abiduna ma a'bud, dan tiadalah kamu orang-orang yang menyembah apa yang aku sembah. Ayat yang terakhir, yang ke-6, lakum dinukum waliyadin. Lakum, lam la tu lam bagi, kum kamu, bagi kamu, dinukum, dinu din, kum kamu, bagi kamu, din kamu, waliya, wa dan li, bagi, ya tuku, dan bagiku, dini, dinku, dini, dinku. Jadi lakum dinukum waliyadin, bagi kamu, agama-kamu, dan bagiku, dan bagiku agamaku. Jadi dini ada bawah tu menunjukkan ada ku di situ, dini, waliyadini, mana, dan bagiku agamaku. Itu dah ada jemaah sekalian, terjemahan. Baik, kita tengok balik semula, kita ulang balik dan kita ambil iktibar bersama insya-Allah. Qul ya ayyuhal kafirun, apa makna qul tadi? Katakan olehmu, ya wahai ayyuha, wahai al kafiruna, orang-orang kafir itu. Baik, ayat ni bila bermula dengan qul, ni perintah supaya memperkatakan perkara ini. Jadi Allah perintah kepada Rasul SAW supaya bagi tahu kepada orang kafir, wahai orang kafir, apa mesej yang nak bagi tahu?
La a'budu ma ta'budun. La tiadalah a'budu aku menyembah, aku beribadah, aku memperhambakan diri. Ma'abatum apa yang ta'buduna kamu sembah, kamu beribadah. Jadi pertama sekali, tiadalah aku ni menyembah apa yang kamu sembah. Jadi nak menerangkan pendirian kita. Jadi perkataan a'budu, aku sembah, aku beribadah, aku memperhambakan diri, aku mengabdikan diri. Itu dia. Tiadalah aku ni mengabdikan diri kepada apa yang kamu sembah, apa yang kamu beribadah kepadanya. Kita tak sama dengan orang kafir ni, ya. La a'budu ma ta'budun. Tiadalah aku ni menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma a'bud. Wa dan la tiadalah, tidaklah antum kamu abiduna orang-orang yang menyembah ma'abud ma apa yang a'budu aku sembah. Di sini juga mengajar pendirian kita. Kita ni bagi tahu kat dia, kamu ni kamu tak menyembah apa yang aku sembah. Tadi kita beritahu aku tak menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu pula ya tidak menyembah apa yang aku sembah. Kita ni beribadah kepada Allah, kita ni mengabdi diri kepada Allah, kita ni menyembah Allah. Orang kafir dia tak buat macam tu. Wala ana abidum ma'abadtum. Baik, wa dan la tiadalah, ya, ana aku abidun orang yang menyembah ma apa yang abadtum telah menyembah oleh kamu. Ini satu lagi penjelasan mengenai pendirian kita. Dan tiadalah aku, jadi Nabi Muhammad dan juga orang beriman, tidaklah aku ni orang yang menyembah apa yang telah kamu sembah, telah sembah oleh kamu. Jadi mereka mengabdi diri kepada yang bukan-bukan, ya, yang dilarang, bahkan salah. Maka kita tak buat macam tu, ya. Wala ana abidum ma abadtum. Dan tiadalah aku orang yang menyembah apa yang kamu sembah. Sambung lagi. Ini ayat berulang. Wala antum abiduna ma a'bud. Tengok tu sama dengan ayat yang nombor 3. Wa dan la tiadalah antum kamu abiduna orang-orang yang menyembah, orang-orang yang beribadah. Ma'abadtum ma'abud. Ma'abud. Kita ayat mana ni? Ayat ni kan? Ya, berulang. Ma apa yang a'budu aku sembah. Dan tiadalah kamu orang-orang yang menyembah apa yang aku sembah. Kita menyembah Allah, kita mengabdi diri kepada Allah. Jadi perkataan a'budu tu, aku beribadah, aku menyembah, aku mengabdi diri. Jadi orang kafir tak buat macam kita buat. Ya. Dan tiadalah kamu orang-orang yang menyembah apa yang aku sembah. Kita hanya menyembah Allah Ta'ala semata-mata, dan kita tak buat syirik, dan kita dilarang berbuat syirik, ya. Lakum dinukum waliyadin. Lakum, lam tu bagi, kum kamu, bagi kamu. Dinukum, din kamu, bagi kamu, din kamu. Bagi kamu, agama kamu. Waliyadin, wa dan li, bagi, ya, ku, dan bagiku. Dini, agamaku. Bagiku, bagi kamu, agama kamu. Bagiku, agamaku. Jadi kita mempunyai pegangan yang terang jelas. Dia tak campur aduk dengan orang kafir. Orang kafir punya urusan, dia punya urusan. Kita sebagaimana berurusan ikut cara yang Allah tetap dan syariatkan. Maka untuk itu, ni nak kena faham din. Dinul Islam ni macam mana
supaya kita tahu cabang-cabang dia dan bagaimana tuntutannya. Jadi ya, saya suka nak buka slide yang nak memberikan gambaran supaya apa, jelas din kita ni macam mana. Ya, kita ni ada slide yang pernah buka dulu. Okey, kat belakang lah. Sekarang saya buka slide dia. Okey. Saya nak buka matrix yang menunjukkan din Islam tu lengkap sempurna dan inilah din kita yang kita berpegang dan kita beramal dengannya. Jadi bila kita baca lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu, tak kira lah kamu agama Hindu ke, Buddha ke, Kristian ke, agama Yahudi ke, agama apa-apa agama lah, sebagai orang musyrik, sebagai orang bukan Islam, bagi kamu agama kamu, waliyadin, dan bagiku agamaku. Bagi kita agama Islam tu ni dia, Islam sebagai satu sistem cara hidup yang sempurna, mengatur seluruh aspek kehidupan manusia. Jadi Islam yang Rasul dan para sahabat amalkan, ini yang kita selalu bincangkan. Kita buat dalam bentuk matrik ni supaya kita dapat gambaran menyeluruh bahawa perkara-perkara ni perkara-perkara pokok dan penting. Pertama, dari sudut akidah keimanan, rukun Islam, rukun iman 6 perkara. Maka rukun iman tu kita perlu bina dia. Keimanan dalam diri kita ni kita kena bina. Rukun iman ni kena dibina dalam diri kita. Keimanan kita kepada Allah, itu yang dalam perkongsian yang pernah saya buat dahulu, yang back to basic, bagaimana keimanan itu dibina sehingga kita meyakini adanya Tuhan pencipta alam semesta dan dia adalah Allah. Itu semua dapat dibuktikan. Dan bila Allah Ta'ala suruh beriman dengan perkara-perkara yang gaib, walaupun kita tak nampak, tak dapat dijangkau oleh panca indera, tetapi kita yakin adanya dia kerana Allah bagi tahu adanya para malaikat, kitab-kitab terdahulu, ada rasul-rasul dahulu yang dibangkitkan, ada hari kiamat yang akan datang, dan perkara-perkara yang terkait dengan qada dan qadar. Jadi qada dan qadar ini pun kena dikaji dengan mendalam supaya kita mempunyai pemahaman yang benar, yang betul, yang bagus, supaya dia boleh beri kesan kepada jiwa diri kita. Kemudian Islam itu juga yang kita kata ia mengandungi ibadah-ibadah khusus yang terkandung dalam rukun Islam 5 perkara. Jadi ibadah ni pengabdian diri yang tertentu. Ini ibadah khusus. Dan sekiranya kita laksanakan dia, maka kita mendapat pahala. Bagi orang yang tak melaksanakan kewajipan ni, dia berdosa. Jadi daripada syahadahnya, solat, puasa, zakat, haji, termasuk umrah, maka ini adalah rukun arkanul Islam, rukun Islam, tiang kepada Islam. Penting ni, kalau tak ada tiang bagi sebuah bangunan, mustahil bangunan tu nak wujud. Mesti kena ada tiang. Jadi begitulah. Ini dia panggil ibadah khusus yang kita mesti laksanakan. Dan kita tahu ni orang Islam sedang melaksanakan ibadah haji di kota Mekah. Walaupun kuota tu sangat terhad, tapi alhamdulillah ada juga orang yang dapat buat haji tahun ni. Begitu juga Islam mengatur perkara-perkara yang terkait dengan diri kita sendiri. Makan, minum, pakaian, akhlak, kebersihan, kesucian, termasuk kesihatan. Maka diri kita ni kena diatur. Ni yang kita kata Islam mengatur cara aspek pemakanan, apa yang nak makan, cara nak makan, minum, pakaian, menutup aurat, panggil libas taqwa,
pakaian membawa kepada ketakwaan, akhlak, adab, sopan, dan termasuk perkara-perkara berkaitan dengan kebersihan dan kesucian. Dan Islam juga din mengatur perkara-perkara yang terkait dengan dipanggil muamalat dan uqubat. Dan ini adalah ibadah umum. Jadi muamalat ekonomi. Jadi ekonomi itu perkara yang perlu dilaksanakan dan caranya mesti ikut apa yang disyariatkan. Dan ekonomi kita tahu ada makro dan mikroekonomi. Maka perkara ni perlu ada penelitian supaya kita tahu dalam Islam ni sistem ekonominya bagaimana. Dan hari ini kita kena sedar bahawa ekonomi di dalam negara kita, bahkan di negeri-negeri kaum muslimin, mereka mengamalkan ekonomi kapitalis, riba base, sekular. Dan ini dah berlaku disebab terkesan daripada musuh-musuh Islam punya angkara yang mengheret umat Islam jauh daripada Islam sampai ekonomi pun dah tak ikut cara yang disyariatkan. Begitu juga hal pendidikan. Bagaimana pendidikan, kita ikut cara Islam ke ikut cara yang lain? Sedangkan ini negeri kaum muslimin. Apakah pendidikan ini benar-benar memberi kesan kepada jiwa, membangunkan insan supaya mengerti dan faham kitabullah dan as-sunnah? Jadi jelas, kita tahu hari ini sistem pendidikan kita tak sempurna. Banyak kelemahan dan kekurangannya. Hasilnya adalah majoriti daripada umat Islam tak mengerti Islam sebagai din yang lengkap sempurna, bahkan tak faham mengerti bacaan solat. Lebih daripada 90% umat Islam tak mengerti, tak faham bacaan solat. Ini education punya masalah ni. Pergaulan sosial, apakah hari ini benar-benar ikut cara yang disyariatkan? Perundangan dan mahkamah keadilan, macam mana undang-undang, kita pun tahu di Malaysia khususnya masih lagi berpegang kepada common law. Dan kita tahu dari segi mahkamah-mahkamah yang bersidang untuk menegakkan keadilan, sebenarnya mahkamahnya pun bukan mahkamah cara Islam. Kita ada perkara-perkara yang kita kata pelik. Ni mana pula datang ni? Tak ada dalam Islam aja. Civil court. Lepas tu atas nama saja ada mahkamah syariah. Tapi mahkamah syariah yang tidak melaksanakan syariah Allah sepenuhnya ataupun dengan benar. Jadi bidang kuasa mahkamah syariah pun sebenarnya telah dikecilkan. Bahkan kalau banyak kes-kes mahkamah syariah tak ada bidang kuasa, kena bawa ke civil court. Kononnya itu mahkamah awam. Sebenarnya sistem mahkamah perundangan yang ada di negara kita ni bermasalah, tak ikut Islam. Begitulah dalam perkara yang besar, Islam juga mengajar bagaimana cara pemerintahan, cara kita mengatur urusan umat, urusan kenegaraan, siasat, politik. Maka kalau tak ikut cara yang Allah syariatkan, maka diikutnya apa pula? Ikut apa yang dibawa oleh musuh-musuh Islam. Macam mana Inggeris mempengaruhi dunia umat Islam sehingga Malaysia pun sendiri dalam hal struktur kenegaraan pun bukan ikut cara yang Allah syariatkan. Termasuklah hal-hal yang bila ada negara itu dasar luar negara, macam mana? Apakah kita ikut syariat Islam atau tidak? Apakah dakwah oleh negara itu dilaksanakan? Tak berlaku. Maka pengertian jihad pun banyak salah tafsir atau salah mengerti. Maka tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita perhatikan, kita baca lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu orang kafir, agama kamu lah. Bagi kita, agama kita lah. Tapi bila kita kaji bab-bab tadi, banyak umat Islam dah ikut cara yang bukan Islam. Nabi SAW pernah pesan,
la tattabi'unna sanana man kana min qablikum. Sesungguhnya kamu pasti ikut jalan cara beragama orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Shibran bi shibrin, sejengkal demi sejengkal. Kamu akan ikut orang dahulu punya cara, sikit-sikit, sejengkal demi sejengkal. Wa dhira'an bi dhira'in, sehasta demi sehasta, makin banyak. Mula sejengkal, ada satu hasta. Hatta law dakhala juhra dabbin la tabi'tumuhum, sehinggalah kalau mereka telah masuk lubang biawak, pasti kamu akan ikut mereka. Jadi mereka buat tak betul semua perkara pun ramai umat Islam ikut saja, sampai dia tak sedar bahawa dia sedang mengamalkan perkara yang dilarang. Maka untuk itu kita tak mahu jadi golongan yang Nabi kata, la tattabi'unna sanana min qablikum shibran bi shibrin, sesungguhnya kamu pasti ikut langkah teladan orang terdahulu daripada kamu, sejengkal demi sejengkal. Wa dhira'an bi dhira'in, sehasta demi sehasta. Hatta law dakhala juhra dabbin latabi'tumuhum, sehinggalah kalau mereka masuk lubang biawak, kamu pun pasti ikut mereka juga. Jadi ini yang kita kata, macam mana pula umat Islam kalau dah kita baca lakum dinukum waliyadin, tapi masih lagi ikut cara orang-orang yang bukan Islam. Maka untuk itu inilah yang kita nak ingatkan diri kita, jangan kita terperangkap. Baik, kita kembali kepada slide asal tadi. Kita cari balik. Jadi dalam surah Al-Kafirun tadi, sebenarnya Allah Ta'ala mengajar kita supaya mempunyai pendirian yang tegas dan jelas. La a'budu ma ta'budun, tiadalah aku ni beribadah, tidak aku ni mengabdi diri apa yang kamu sembah wahai orang kafir. Sebab kita beribadah kepada Allah Ta'ala, dan ibadah kita ada ibadah khusus dan ibadah umum. Maka ibadah khusus, sebagaimana kita dah bincang tadi, daripada syahadat, puasa, syahadat, solat, puasa, zakat dan haji, kita buat dan orang kafir tak buat. Wala antum abiduna ma'abud, dan tidaklah kamu ni orang yang menyembah apa yang aku sembah. Jadi kita beribadah kepada Allah Ta'ala, kita ada cara kita. Wala ana abidun ma'abatum, dan tiadalah aku ni orang yang menyembah apa yang kamu sembah. Kita tak ikut cara mereka, kita tak ikut. Jangan jadi orang yang Nabi kata dia akan ikut jejak langkah orang dahulu ni, sikit demi sikit, sehingga kalau masuk lubang biawak pun kamu ikut. Jadi sahabat tanya, man hiya ya Rasulullah, siapa dia wahai Rasulullah? Sebab apa? Umat terdahulu yang kamu akan pasti ikut ni, sikit-sikit makin banyak kamu ikut. Jadi sahabat pun ingin tahu. Sahabat tanya ni, al-Yahud wan Nasara, apakah Yahudi dan Nasrani? Ini sahabat bertanya. Al-Yahud wan Nasara, apakah Yahudi dan Nasrani itu kita akan ikut? Qala, kata Nabi SAW, faman. Nabi kata, siapa lagi kalau tak ikut golongan Yahudi dan Nasrani? Maka kita lihat hari ini di akhir zaman, macam kita bincang tadi, habis. Semua dah tak ikut cara Islam. Baik daripada pemerintahan, ini perkara besar. Sistem pemerintahan, cara mengatur urusan umat. Dalam Islam ada caranya. Bahkan Imam Mawardi ada karang kitab Ahkamus Sultaniyah untuk menerangkan kepada umat Islam bagaimana struktur pemerintahan dalam Islam. Yang ini kita pernah kaji lah. Dan dalam program hari Sabtu malam Ahad, ada program Back to Basic, yang sekarang ni saya sedang membincangkan hal-hal kepimpinan dan pengurusan dunia umat Islam yang kita sedang
kaji dan dapati adalah umat Islam tak ikut. Dan Imam Mawardi dia karang kitab tu di atas perintah khalifah supaya apa? Nanti ilmu yang terkait dengan siasah politik Islam itu telah terkumpul dan mudah nanti orang nak amalkan, orang nak ikut, ya. Dan jangan ikut apa orang kafir punya. Wala ana abidun ma'abatum, dan tiadalah aku orang yang menyembah, dan tiadalah aku ni orang yang beribadah ma'abatum, apa yang kamu telah sembah, apa yang kamu beribadah kepadanya. Jadi orang Yahudi Nasrani mereka menjadikan ketua, pemimpin, orang cendekiawan, alim ulama dia, orang-orang agama dia sebagai Tuhan-Tuhan. Jadi Rasulullah SAW menerangkan macam mana apa yang mereka buat sehingga Allah kata mereka buat begitu. Kata Rasulullah SAW, innahum harramu alaihimul halal, sesungguhnya mereka mengharamkan yang halal, wa ahallu lahmul haram, dan mereka menghalalkan yang haram. Dah terbalik. Yang disuruh dia tak buat, yang dilarang tu yang dia buat. Allah kata halal, dia kata haram tak boleh. Allah kata haram, yang tu pula dia buat, pergi kerja. Maka dah terbalik. Jadi kita tak buat sebagaimana orang kafir buat. Ya, mereka juga tak buat sebagaimana apa yang kita buat. Ini yang kita kata, kita kena faham. Lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagiku agamaku. Maknanya kita ada penilaian yang jelas. Ya. Kita tidak akan ikut cara Yahudi dan Nasrani. Jadi bila umat Islam, ya, yang Nabi kata kamu akan ikut jejak langkah orang terdahulu tu sedikit demi sedikit, benar-benar berlaku. Hari ini macam Nabi kata, lau dakhala juhra tabbin, kalau telah masuk mereka lubang biawak, la tabi'tumuhum, pasti kamu juga ikut mereka tu. Hari ini umat Islam dah banyak ikut Yahudi dan Nasrani punya cara dalam mengatur banyak bidang kehidupan. Kehidupan individu pun kita tengok ramai orang tak tutup aurat, suka pakai fashion-fashion yang tidak mengikut syariat. Ada juga kadang-kadang orang pakai pakaian tapi nampak berbungkus tapi tidak menepati syariat. Itulah. Ini semua memerlukan kita punya perhatian dan kesungguhan untuk membetulkannya. Ya. Kerana perkara dah menyimpang, lari daripada apa yang disyariatkan. Maka untuk itu, surah ini adalah surah yang mengingatkan kita, pendirian kita, bukan dalam hal perayaan sahaja. Kadang-kadang orang sensitif lebih, musim raya. Mana boleh kita sambut perayaan macam mereka punya orang kata sambutan tu, atau mereka punya perayaan agama, kenapa kita nak pergi ikut? Betul lah tu, maknanya kita tak boleh ikut. Tapi janganlah bab tu je, sebenarnya yang lain macam mana? Itu yang kita bincang tadi. Kalau di sudut ekonomi, sudut pendidikan, sudut pergaulan sosial, perundangan, mahkamah keadilan, yang itu kenapa tidak sensitif? Kenapa pula kita kena, atau kenapa kita masih terikut-ikut cara yang bukan dari Islam? Sedangkan Allah beritahu ayat lain, wa may yattabi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu. Allah kata barang siapa cari lain daripada Islam sebagai din, fala yuqbala minhu, maka sekali-kali tidak akan diterima daripadanya. Jadi kita kena tahu, kalau ekonomi tak ikut ekonomi Islam, Allah tak akan terima sebagai ibadah. Bahkan dalam makroekonomi itu, perkara yang negara kena terapkan, bila dia tak terapkan, maka yang lain lagi rosak. Maka kita tahu hari ini sistem riba berleluasa. Dan kita pun tahu bukan ekonomi saja, yang lain-lain pun dah tak ikut apa yang disyariatkan. Maka untuk itu, kalau orang yang masih berpegang, masih lagi mengamalkan, tak mau berubah, nanti rugi. Ya, Allah beritahu apa? Siapa cari lain daripada Islam sebagai din, fala yuqbala minhu, maka tak akan diterima sebagai amal ibadah di sisi Allah Ta'ala. Dan kita pun tahu Rasulullah SAW telah berpesan, ya,
Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Atau kama qala. Orang yang beramal akan amalan, ya, laisa alaihi amruna, tiadalah atasnya perintah kami, tak disuruh pun, tak disyariatkan, tapi duk beramal, buat perkara tu, maka Rasul kata fahuwa raddun, maka amal tu tertolak, tak dikira sebagai amal soleh. Rugi. Jadi untuk itu, inilah kita kata, kita jangan sensitif waktu-waktu perayaan saja, tapi kita kena sensitif dalam semua perkara. Kenapa? Kerana cara kita beribadah kepada Allah Ta'ala telah pun ditunjukkan oleh Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dan ibadah itu ada ibadah umum. Maknanya sebilang masa, di mana sahaja, mesti ikut cara yang disyariatkan. Itu ibadah umum. Ya. Kalau ibadah khusus tu, contohnya, ada waktu-waktu dan masa-masanya dan tempat yang tertentu sahaja. Contohnya macam haji lah, kan? Mana boleh buat di Malaysia, mana boleh buat selain daripada di Mekah. Di Madinah pun tak boleh buat haji kat sana. Sebab manasik haji adalah di kota Mekah. Jadi kita tahu bermula daripada wukuf di Arafah, ya, bermalam di Muzdalifah, atau bermalam di Mina, lepas tu melontar, ya. Lepas tu nanti pergi semula ke kota Mekah untuk tawaf dan sa'i, ya, dan kena tahallul. Jadi perkara-perkara macam ni tak boleh buat tempat lain, mesti pergi ke Mekah. Dan kita tahu pada zaman ni terhalang, maka doalah semoga Allah Ta'ala angkatkan segala halangan-halangan ni supaya kita umat Islam dapat melaksanakan ibadah, ya, haji dan umrah tanpa halangan. Jadi dalam bab-bab ginilah yang kita kata kita mesti jelas, ya. Begitulah juga dalam dunia ketenteraan, dalam dunia pertahanan, keselamatan. Dalam Islam ada perinciannya, dan kita tidak boleh, ya, ambil lain daripada Islam. Sebab Islam tu dah lengkap, dah sempurna. Kerana Allah beritahu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, di hari ini telah aku sempurnakan bagi kamu agama kamu. Akmaltu lakum, ya Allah kata, telah aku cukupkan, sempurnakan bagi kamu agama kamu. Ya. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku sempurnakan atas kamu nikmatku. Wa raditu lakum Islam madina, dan aku redha bagi kamu Islam sebagai din. Jadi agama Islam dah lengkap, sempurna dah. Kenapa orang duk pergi cari lain daripada Islam? Antaranya kejahilan, antaranya juga kerana cara berfikir pun dah rosak. Maka dicampur adukkan. Sedangkan campur aduk itu dilarang. Ya, Allah beritahu, wala talbisul haqqa bil batil, dan kamu campur adukkan hak dengan batil. Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, dan jangan kamu sembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahuinya. Jadi untuk itu, bahkan dengan orang kafir pun kena dibagi tahu. Dan ayat ini pun mengingatkan bahawa kita kena dakwahkan kepada orang kafir, ya, supaya mereka tahu bahawa Islam adalah agama Allah dan bukan sebagaimana agama yang mereka duk amalkan ataupun praktikkan. Jadi selain daripada Islam, maka tak diterima. Ya. Maka bagi kita cabaran dakwah, bagaimana untuk kita menyampaikan kebenaran kepada yang bukan Islam, termasuk juga menyampaikan apa yang Allah suruh kita sampaikan kepada mereka, bagi tahu kepada mereka. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya, wala antum 'abiduna ma a'budu, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Jadi jemaah sekalian, kalau kita perhatikan kalimat dalam surah ini berulang-ulang, word yang sama, berulang-ulang. Jadi kalau kita dah tahu tu, maka yang lain-lain tu kita patut tak ada masalah. Ya. Jadi kalau kita tengok perkataan abadah di sini berulang-ulang daripada root word ni. Ya. A'budu, ta'buduna, samalah. Abiduna, ya. Abadtum, ya. Jadi ini semua adalah perkataan yang daripada root word yang sama.
Maka ada yang dalam fi'il madhi, ada fi'il mudhari', ada yang jamak, ya, ada yang mufrad. Maka bagi kita dengan cara belajar bahasa Al-Quran ini dan kita ambil tadabbur Al-Quran kerana kita nak pegang ya dengan ajaran-ajaran yang daripada Al-Quran. Well, senang jemaah sekalian, dah kita ke penghujung waktunya. Sebagai penutup, ini saya selalu ingatkan diri saya dan kita semua, kita mesti mengajak, menyuruh orang kepada petunjuk Allah ini, ya. Ajak mereka sama-sama belajar. Paling tidaknya, ya, kita share maklumat ini supaya, ya, orang tahu bahawa ada peluang belajar. Kalau mereka tak belajar dengan kita dalam majlis ni tak apa, tapi dia belajar somewhere else. Tapi jangan sampai tak belajar. Jadi kalau mereka tercari-cari, inilah tempat kita boleh kongsi online secara percuma, peruntukan masa. Jadi kata Nabi SAW, man da'a ila huda, orang yang da'a telah menyeru ia ila kepada huda, petunjuk. Jadi orang yang mengajak manusia kepada petunjuk Allah, kepada Al-Quran, hudal lil muttaqin, hudal lin nas. Ini adalah sebahagian daripada kerja dakwah kita, ya, mengajak. Apatah lagi kita mengajar dia. Ya. Apa yang mereka dapat? Kana lahu minal ajr. Telah adalah ia baginya daripada ganjaran, balasan, ya. Mithlu ujuri man tabi'ahu, semisal seperti mana yang ganjaran-ganjaran orang yang telah mengikut ia akannya. Jadi siapa ajak manusia buat kebaikan, siapa yang mengajak manusia petunjuk, orang yang ikut petunjuk Allah tu, orang tu dapat pahala orang tu mengalir masuk kepada kita. La yanquthu dzalika min ujurihim syai'a, tak dikurangi. Yang demikian tu daripada ganjaran-ganjaran mereka sesuatu atau barang sedikit pun tak dikurangi, ya. Maka di sinilah yang kita nak teruskan usaha ni, ya, berpanjangan walaupun dalam keadaan tak dapat bersemuka secara direct atas banyak sebab, termasuk juga kerana jarak. Macam kawan-kawan kita ada yang duduk di Sabah, mungkin ada yang duduk di luar daripada Malaysia, maka still kita boleh kongsikan, kerana kemudahan ICT yang Allah telah izinkan berlaku pada akhir zaman ni. Dan kita hati-hati jangan mengajak manusia kepada kesesatan. Waman da'a ila dalalah, orang yang mengajak manusia kepada perkara yang sesat, tak betul. Apatah lagi orang yang mengekalkannya, mempertahankannya, orang yang mereka sponsor, taja perkara yang batil, kana alaihi minal itsm, maka orang tu ada dosa, mendapat dosa. Dan dosa yang macam mana? Mithlu athami man tabi'ahu, dia juga akan menanggung dosa orang-orang yang ikut apa yang dia ajak, seru atau taja, yang terkait dengan kesesatan atau kebatilan tadi. La yanquthu dzalika min athamihim syai'a, tak dikurangi yang demikian tu daripada dosa-dosa mereka barang sedikit pun. Jadi tak mahu kita jadi golongan yang mengekalkan kebatilan, ya, dan juga kemaksiatan. Jadi untuk itu, kalau kita buat dakwah ini, kita ajak manusia kepada Al-Quran, kita ajar manusia kepada Al-Quran, pahala berlapis-lapis, ya. Dan Nabi pun pernah pesan, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Maka itulah yang kita nak buat. Kalaupun kita tak mampu nak mengajar, kita ajak. Kata Nabi SAW pernah beritahu apa? Wa man da'a ilaihi huda ila siratal mustaqim. Orang yang mengajak manusia kepadanya, kepada kita Allah ni, ditunjuk daripada jalan yang lurus. Itulah yang kita ingin dan harapkan. Kalaupun kita dah meninggal dunia, ya, masih lagi pahala mengalir masuk, insya-Allah, di atas amal khair yang telah kita buat. Jemaah sekalian, sampai di sini saja, ya, pertemuan kita pada malam ini, perkongsian. Alhamdulillah, sejam dah. Kadang-kadang tak perasan masa berjalan begitu cepat. Mari kita akhiri majlis ini dengan doa sebelum kita boleh berinteraksi sekiranya ada. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Quran
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Itulah dia tadi sedikit perkongsian daripada saya dan alhamdulillah moga-moga ada mendapat kebaikannya. Baik, daripada jemaah yang hadir, ada apa-apa nak bagi maklum balas ke pertanyaan perbincangan sekiranya ada, ya? Sekiranya ada. Okey, semua faham? Randy, okey. InsyaAllah faham. Alhamdulillah. Baik, mana tahu ada apa-apa pertanyaan ke? Adidin, ada apa soalan? Tak ada? Okey, beres, tak ada hal. Itulah dia untuk kita punya perkongsian malam ni. Sekiranya kalau ada nak tanya secara peribadi, macam saya paparkan tadi, ada nombor telefon boleh tanya. Dan itulah, ajak lagi yang lain-lain datang. Moga-moga dengan cara kita mengajak orang tu pun nanti ada pahalanya juga, insyaAllah. Kalau tak ada apa-apa persoalan, alhamdulillah, sampai sini saja dan insyaAllah kita jumpa lain kali. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.